باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم رب مبلغ أوعى من سامع. Bab kelima, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa jadi seorang yang menerima ilmu secara tidak langsung mengetahui lebih baik daripada orang yang menerimanya secara langsung. An Abi Bakrah radhiyallahu anhu qa'ada alaihi salam ala ba'irihi wa amsaka insanan bi khitamihi aw bi zimamihi thumma qala ayyu yawmin hadha fasakatna hatta dhanna annahu sayusammihi biwasmihi. قال أليس يوم النحر؟ قلنا بلى. قال فأي شهر هذا؟ فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. فقال أليس بذي الحجة؟ قلنا بلى. قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ليبلغ الشاهد الغائب فإن الشاهد عسى أن يبلغ man huwa aw'a lahu minhu. Diriwayatkan dari Abu Bakrah, pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tengah mengendarai seekor unta dan seorang memegang tali kekangnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Hari apa sekarang?" Kami berdiam diri, berfikir bahawa mungkin ia memberi nama lain untuk hari itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bukankah ini hari Nahar, hari kurban?" Kami menjawab, "Ya." Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Bulan apa sekarang?" Kembali kami berdiam diri, berfikir barangkali ia memberi nama lain untuk bulan itu. "Bukankah ini bulan Dzulhijjah?" Kami menjawab, "Ya." Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sungguh darah, harta dan kehormatanmu saling mensucikan satu sama lain sesama muslim. Sebagaimana kesucian hari ini, bulan ini dan kotemu ini, yang Makkah, adalah tugas yang hadir hari ini untuk memberitahukannya kepada orang-orang yang tidak hadir hari ini. Sebab mereka yang tidak hadir barangkali lebih baik pemahamannya daripada mereka yang hadir hari ini." Allah. Peristiwa ini terjadi pada tahun ke-10 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika beliau melakukan Hajjatul Wada', haji al-wada', haji yang terakhir. Di padang Arafah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan menaiki ontanya dan menyampaikan khutbah. Dan khutbah itu disampaikan ketika Nabi berada di atas ontanya. Dan salah seorang sahabat memegang kepada tali onta Nabi itu. Tujuannya agar supaya onta itu tidak bergerak, maka dipegang kendalinya untuk onta itu tenang. Dan baginda Rasulullah berada di atas onta menyampaikan khutbahnya. Dalam penyampaian ini, baginda berada di atas onta agar supaya dinampak oleh seluruh para sahabat. Dan ini menjadi satu isyarat perlunya orang yang menyampaikan itu mesti berada di tempat yang tinggi, baik itu mimbar ataupun kursi ataupun tempat yang orang boleh nampak. Ini bila mana ramai sangat. Kalau duduk bawah tak nampak, maka perlu duduk berada di atas. Tujuannya agar supaya suara itu boleh sampai. Maka Nabi berada di atas ontanya agar supaya dinampak oleh semua sahabat, dan sahabat yang jumlahnya amat ramai, ribuan ketika itu, agar supaya melihat kepada penyampaian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang memegang kendali onta tersebut adalah dikatakan Bilal ibn Rabah. Yang memegang kendali onta dikatakan juga dalam riwayat yang lain Abu Bakrah sendiri yang memegang. Kemudian Nabi bertanya, "Hari ini hari apa?" Maka mereka menjawab diam dan tidak menjawab, karena sebagaimana dalam kelas yang lalu saya katakan, baginda ingin menarik perhatian para sahabat dengan bertanya soalan yang jawabannya amat jelas. Hari ini hari apa? Bulan ini bulan apa? Negeri ini negeri apa? Semua jawabannya sudah dikenal pasti. Maka oleh kerana bertanya soalan yang jawabannya sudah memang diketahui, disangka oleh para sahabat Nabi ingin memberitahukan jawaban selain daripada apa yang mereka fahami.
Maka dijawab sama oleh baginda Rasulullah, bukankah hari ini adalah hari An-Nahr, yakni hari raya Idul Adha? Mereka menjawab, ya. Bulan apa ini? Mereka pun diam, sehingga kami menyangka Nabi akan menyebut selain daripada nama bulan Dhul Hijjah. Nabi bertanya, bukankah bulan Dhul Hijjah? Mereka kata, betul. Kemudian dalam riwayat yang lain, negeri apa ini? Bukankah negeri yang haram? Mereka menjawab, ya. Lalu baginda beritahukan, sesungguhnya darah-darah kamu, yakni kehidupan kamu, harta kamu, kehormatan kamu adalah haram untuk dinodai satu kepada yang lain. Dalam Sahih Bukhari, baginda Rasulullah SAW bersabda, pertama yang akan dipertanggungjawabkan antara hamba dengan Allah nanti di hari kiamat, masalah darah, yakni masalah nyawa orang. Pertama, sebelum ditanya soalan yang lain, pertama akan ditanya masalah pembunuhan. Yang bunuh orang dewasa, yang bunuh kafir, yang bunuh musyrik, yang bunuh tanpa dengan sebab yang benar, apatah lagi bunuh orang Islam, apatah lagi bunuh bayi yang tak berdosa. Ini pertama yang akan diberdirikan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Awal yang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah ad-dima, tentang ad-dima, tentang darah, walaupun membunuh kepada orang bukan Islam, bukan dengan sebab yang dibenarkan. Faham tu? Maka baginda Rasulullah mengatakan darah pertama, kemudian harta, kemudian marwah. Dan ini adalah 3 perkara yang termasuk dalam maqasid asy-syariah yang 5 perkara suci terlindungi dalam syariah. Yang pertama adalah agama, yang kedua adalah darah atau marwah, nyawa, yang ketiga adalah akal, yang keempat adalah harta, yang kelima adalah tentang marwah. Maka 5 perkara ini bagian daripada maqasidus syariah. 3 disampaikan oleh Rasulullah SAW dalam Hajjatul Wada'. Darah, kemudian apalagi harta, kemudian marwah. Al-a'rad, marwah itu adalah tempat kemuliaan pada seseorang yang kalau dinodai akan terasa hina orang itu, baik dirinya atau keturunannya. Orang yang dia mencaci, memaki keturunan orang lain, dia menodai marwah orang itu, walaupun yang dimaki keturunannya, Orang terkadang lupa dan tidak mengambil berat tentang kata-kata bila mana berlaku perselisihan dengan orang lain, entah karena hon kereta atau kerana dia berada di laluan laju tapi dia slow punya jalan, orang pun marah dengan dia, yang sampai pergi ke tepi nak bergaduh. Terkadang keluar kata-kata yang dia tidak memperhitungkan kalau kata-kata itu adalah membawa padah yang berat kepada orang itu. Apakah kata-kata itu? Terkadang mengatakan, maaf cakap, haram jadah, atau anak haram jadah, ataupun anak haram, ataupun yakni kata-kata yang menodai marwah orang lain. Kata-kata anak haram ini adalah sudah mentuhmah bapaknya, mentuhmah maknya, dan juga mentuhmah kepada marwah orang ini. Ini namanya qadhaf. Orang ini kena disebat 80 kali. Kalau dia mengatakan demikian dalam hukum syarak, kena sebat ini orang. Sebab dia menuduh berzina kepada orang tanpa dengan dasar bukti. Bukankah kata-kata ini adalah menuduh salah seorang daripada mak bapaknya berzina dengan mengatakan anak haram? Berapa ramai daripada orang yang dia peka dengan kata-kata ini, dan banyak kata-kata yang dikeluarkan. Kadang-kadang dalam komen, dia punya komen senang nak bercakap. Dan ini perkara yang menyentuh kepada marwah orang lain. Haram, kata baginda Rasulullah. Macam mana haramnya hari ini, negeri ini, bulan ini dan negeri ini, kata baginda Rasulullah SAW. Dan dalam hal ini pentingnya seseorang mengambil kira tentang maqasid syariah, khususnya yang 3 disebutkan oleh Rasulullah: nyawa, harta dan juga marwah. Kemudian apa yang menjadi tajuk pembahasan adalah Nabi setelah berkhutbah, Nabi beritahu, liyuballighash syahidu minkumul ghaib. Yang hadir di sini bersama dengan aku hendaklah menyampaikan kepada yang tidak hadir. Di sini amanatul balagh.
ada amanah yang dibebankan oleh Rasulullah kepada para sahabat, namanya amanah itu amanah menyampaikan. Sebab Nabi bagi tahu sampaikan kepada yang tidak hadir. Perintah ini kepada para sahabat dilakukan setelah Nabi wafat. Ramai daripada para sahabat yang berhijrah daripada Madinah untuk menyampaikan apa yang telah didengar oleh mereka daripada Rasulullah. Sehingga sekian puluh ribu para sahabat yang berada di zaman Rasulullah ketika Nabi wafat, bahkan mencecah 100 ribu, yang dikebumikan di Madinah setelah wafatnya Rasulullah adalah hanya sedikit sahaja. Kemana yang lain pergi? Pergi merata dunia untuk menyampaikan ini message Rasulullah. Hendaklah kamu menyampaikan kepada yang tidak hadir. Mereka pergi jauh situ nak menyampaikan. Di sini adalah kewajiban orang menyampaikan ilmu kepada orang lain, dan tidak disyaratkan di dalam menyampaikan ilmu tersebut dia menjadi orang yang pandai baru dia layak menyampaikan. Tidak. Tetapi pentingnya di dalam menyampaikan itu apa yang didengar oleh telinga sahabat itu macam tu disampaikan. Dia faham, dia tak faham, tak kisah. Yang penting tepat apa yang disampaikan sesuai dengan apa yang didengar. Kenapa? Farubba muballighin au amin sami', atau fa inna syahida asa an yuballigha man huwa au alahu minhu. Terkadang yang menyampaikan itu atau terkadang mereka yang disampaikan itu lebih memahami daripada yang menyampaikan. Yang disampaikan terkadang boleh lebih paham berbandingkan yang menyampaikan. Tapi yang menyampaikan tu sebiji macam mana dia dengar, sebiji itu dia sampaikan. Pemahamannya Allah yang bagi. Mungkin si orang yang mendengar itu dia dengarnya dengar macam tu, paham macam tu sikit, tapi yang disampaikan punya pemahaman luas. Pemahaman ini tidak boleh dibatasi kepada seorang. As-sahabat sendiri berbeza di dalam memahami kata-kata Rasulullah SAW. Nabi pernah berkhutbah. Dalam khutbahnya Nabi bagi tahu ada seorang hamba yang diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. yakni untuk hidup atau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. As-sahabat semuanya diam. Yang menangis seorang saja, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Nabi bercerita ada seorang hamba diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hidup lama di dunia ataupun dipanggil oleh Allah. Hamba itu pilih untuk berjumpa dengan Allah. As-sahabat semuanya biasa saja. Yang menangis seorang saja Sayyidina Abu Bakar, karena yang paham kata-kata Nabi Sayyidina Abu Bakar, walaupun dengarnya semua sama. Apa yang mereka dengar? Dengar Nabi cerita Allah bagi pilihan kepada hamba hidup atau mati, yakni kembali kepada Allah. Hamba itu pilih mati. Sayyidina Abu Bakar paham yang dimaksudkan adalah Rasulullah SAW. As-sahabat tak faham sebagian besar yang lain. Yang faham Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata baginda memberikan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar untuk diam. As-sahabat pun pening kepala, apa pasal Sayyidina Abu Bakar menangis? Baru setelah diberitahukan kalau pilihan itu adalah daripada Allah kepada Rasulullah SAW. Maka bagaimana aku tak sedih berpisah dengan orang yang aku kasihi? Sebab dia memilih untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Sayyidina Umar bertanya kepada para sahabat, apa yang kamu paham tentang firman Allah, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Satu berkata, ya, ini adalah satu kenikmatan yang diberikan oleh Allah dengan kemenangan dan tersebarnya agama Islam, maka kita wajib bersyukur kepada Allah dengan memuji kepada Allah serta memohon ampun. Sahabat cakap macam tu. Satu lagi cakap lebih kurang hampir sama. Kata Sayyidina Umar bertanya kepada Abdullah bin Abbas, wahai Ibn Abbas, apa yang kamu paham tentang ayat ini? Kata Abdullah bin Abbas mengatakan, ayat ini takziah daripada Allah kepada kita. Idza jaa nasrullah, bila datang pertolongan Allah dan dibebaskan kota Mekah dan orang-orang masuk kepada agama Islam secara berbondong-bondong, maka memujilah kepada Allah
bertasbihlah dan memujilah kepada Allah dan bertaubatlah kepadanya, sesungguhnya Allah Maha menerima taubat. Kata Abdullah bin Abbas, ini adalah takziah disebabkan oleh kerana ayat ini turun di Mina. Kemudian ini pemberitahuan kalau kemenangan Islam sudah dicapai, orang pun sudah memeluk kepada agama Islam ramai, artinya Islam sudah kuat, strong, maka sudahlah selesai tugasan Rasulullah. Kalau tugasan Rasulullah selesai, maka Rasulullah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini mukaddimah takziah daripada Allah Subhanahu wa taala akan dekatnya ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar, sebiji apa yang kau paham, macam kau paham. Sahabat yang lain punya pemahaman yang berbeza. Dan pemahaman ini Allah punya kuasa. Allah bagi kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah pemahaman. Fafahamnaha Sulaiman. Allah bagi kepada Sulaiman al-faham, yakni pemahaman. Oleh sebab itu kita perlu minta kepada Allah pemahaman. Sebab pemahaman itu amat berharga. Doa yang Nabi, nanti kita akan dengarkan bagaimana doa Nabi kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Nabi minta Allah bagi Ibnu Abbas paham. Sebab pemahaman itu akan diperbaharui, sentiasa update. Walaupun yang dibaca itu sama ayatnya, itu surat Al-Fatihah, daripada turun zaman Rasulullah sampai sekarang macam tu juga. Tak kurang barisnya, cara bacanya, hurufnya tak kurang. Macam tu 14 abad yang lalu juga. Tapi orang duk sibuk sekarang mengkaji tentang surat Al-Fatihah. Ditafsirkan daripada sudut bahasanya, tafsirkan daripada sudut sainsnya, ditafsirkan daripada sudut hadisnya, pelbagai macam penafsiran. Berapa penafsiran yang ada pada surat Al-Fatihah kalau nak dihimpunkan semua? Masing-masing mengungkapkan mengikut pemahaman yang Allah bagi kepada dia. Idzan dalam hal ini berkaitan dengan masalah pemahaman itu adalah satu, terkadang orang yang disampaikan lebih memahami daripada yang menyampaikan. Yang penting yang menyampaikan itu menyampaikan sebiji macam mana dia dengar, maka pemahaman terkadang kepada yang mendengar lebih memahami daripada yang menyampaikan. Gerak.